Ya Habibi ya Muhammad, marhaban fi marhaban. Ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah yang mana kita di dalam bulan yang mulia ini dapat kita meneruskan amal ibadat kita di bulan Ramadan yang mulia. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah memberikan kepada kita istiqamah insya-Allah. Tajuk yang akan kita membincangkan pada hari ini adalah berkenaan dengan tawassul. Dan soalan yang merupakan, adakah bertawassul kepada maqam Nabi Muhammad SAW dianggap sebagai satu perkara yang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala? Jadi sebelum kita membicarakan tentang perkara ini, pertama sekali kita nak kena faham apa yang dimaksudkan dengan tawassul. Perkataan tawassul ini asalnya dia adalah daripada al-wasilah dalam bahasa Arab. Dan maksud daripada al-wasilah, dia adalah satu perkara yang mana kita menggunakannya untuk kita sampai kepada matlamat yang lain. Ini yang dimaksudkan dengan wasilah. Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quranul Karim, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah." Allah Subhanahu wa taala dia mengatakan, wahai mereka-mereka yang telah beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dan carilah al-wasilah untuk mendekatkan diri kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksud daripada al-wasilah adalah apa-apa amalan-amalan ibadah yang dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dimaksudkan dengan wasilah. Dan perkataan tawassul ini dalam bahasa Arab maksudnya kita mengambil wasilah. Jadi berbeza di antara al-wasilah dengan tawassul. Wasilah adalah asbab. Tawassul adalah kita menggunakan asbab. Dan di dalam syarak, dalam istilah dalam agama Islam, kita menggunakan sesuatu ataupun kita melakukan sesuatu untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mengatakan dalam Islam, solat ini dia adalah wasilah. Solat yang kita melakukan ini wasilah. Sebab apabila kita melakukan solat, apa jadi? Kita dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan puasa. Puasa adalah wasilah. Sebab apabila kita melakukan puasa, maka kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi perkataan tawassul ini adalah kita mengambil wasilah. Satu perkara yang mudah untuk kita faham, tidak ada masalah. Berkenaan dengan kita bertawassul dan kita menjadikan Nabi Muhammad SAW sebagai wasilah untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ini pun dikatakan sebagai tawassul. Ini tawassul dengan siapa? Dengan Nabi Muhammad SAW. Kenapa kita dianjurkan untuk kita tawassul kepada Nabi Muhammad SAW? Sebab ia akan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu sebab yang kita melakukan tawassul. Seperti mana kita melakukan ibadah untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, Nabi kita SAW sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allah mengatakan, kami tidak menghantarmu ya Muhammad kecuali sebagai rahmat untuk sekalian alam. Jadi Nabi kita SAW adalah daripada wasilah yang mana kita dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nas Al-Quranul Karim. Allah menyifatkan Nabi SAW sebagai
sebagai rahmah. Jadi untuk kita nak faham lebih mendalam lagi apa yang dimaksudkan dengan apa yang saya mengatakan, marilah kita balik kepada sebuah hadis Nabi SAW, hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmidzi dan Al-Imam An-Nasai. Seperti mana kita lihat di sini, saya letak di antara tajuk Nabi SAW mengajar kita bagaimana nak tawassul dengannya. Jadi ini adalah daripada perkara yang penting hari ini kita belajar. Sebab kalau tidak, kita akan menyangkakan tawassul ini syirik. Na'udzubillah. Bagaimana Nabi kita SAW, dia mengajarkan kepada kita tawassul dan kita mengatakan syirik. Tidakkah kita mendustakan agama Allah Subhanahu Wa Taala? Tidakkah kita mengatakan satu perkara yang sah dalam Islam kita mengharamkan? Maka ini adalah daripada perkara yang bahaya. Kita tidak boleh menghalalkan apa yang diharamkan dan kita tidak boleh mengharamkan apa yang dihalalkan. Betul ke tidak jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala? Hari ini kalau kita mengharamkan perkara yang dihalalkan, berdosa ke tidak? Ini berdosa. Apa lagi kalau kita mengkafirkan? Na'udzubillah. Nabi kita SAW dia mengatakan, man kaffara faqad kafar. Barang siapa yang mengkafirkan orang Islam dengan satu perkara yang mana dia tidak layak untuk dikafirkan, kekufuran itu akan balik kepada dia. Dia jadi kafir. Jadi masalah takfir, masalah mengkafirkan orang Islam dengan salah faham ini adalah perkara yang bahaya. Itu sebab kita nak kena belajar bab ini supaya kita, yang paling penting sekali, kita jaga diri kita supaya kita tidak melakukan takfir kepada orang. Kerana apa? Kerana kejahilan, kerana kita tidak faham. Jadi kita balik kepada hadis Nabi SAW. Hadis ini adalah hadis yang masyhur sekali dan sanadnya tidak dipertikaikan sama sekali. Hadis yang sahih. Di dalam hadis ini datang seorang buta kepada Nabi Muhammad SAW. Cuba bayangkan jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Seorang buta pada zaman Nabi SAW, dia datang kepada Nabi dan dia mengatakan, ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah memberikan kepada aku celik sebab dia buta. Maka Nabi kita SAW mengatakan kepadanya, yang tu boleh rujuk kepada hadis di sini. Saya membicarakan dalam bentuk cerita supaya mudah sikit untuk kita faham. Maka Nabi kita SAW dia mengatakan kepada orang ini, kalau kamu nak, aku boleh mendoakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kalau kau boleh sabar, maksudnya kalau kau boleh melakukan kesabaran walaupun dalam keadaan buta, maka pahala akan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan banyak sekali kepadamu. Jadi Nabi memberikan kepada dia pilihan, sama ada Nabi berdoa ataupun dia bersabar. Tapi mana satu dia pilih? Dia mengatakan, berdoalah ya Rasulullah SAW. Sebab orang dalam keadaan hajat. Cuba bayangkan dia, satu orang ini dia buta. Kalau sekiranya dia dapat celik, berapa gembira agaknya. Jadi dia mengatakan kepada Nabi SAW supaya berdoakan kepada dia. Maka Nabi SAW apa yang dikatakan kepada dia adalah, pergilah mengambil wudu dengan sempurna. Itu sebab wudu dengan sempurna ini dia ada kait-mengait dengan istijabatul doa. Ini kita nak kena faham ini. Tiap-tiap kali kita melakukan solat, kita nak kena faham permulaan solat kita adalah wudu kita. Ini wudu adalah perkara yang sangat penting. Nabi kita SAW mengatakan kepadanya, sempurnakanlah wudu. Selepas itu apa? Lakukanlah 2 rakaat solat. Selepas melakukan 2 rakaat salat jadi solat hajat, dan doalah dengan doa ini. Marilah kita lihat apa yang dikatakan oleh Nabi SAW, dan saya akan baca dalam bahasa Arabnya. Selepas itu saya akan terjemahkan. Sebab di bahasa Arab ini adalah kadang-kadang benda-benda seperti ini kita balik kepada bahasa Arab. Dan kita lihat lafaz Nabi SAW untuk kita nak faham, adakah dengan memanggil nama Nabi SAW syirik ataupun bukan syirik dan sebagainya. Hadis yang saya nukilkan di sini adalah sebuah riwayat daripada Tabarani. Jadi kita ada 2 riwayat berkenaan dengan peristiwa ini. Kita ada riwayat yang pertama ini daripada Tabarani, dan riwayat yang kedua adalah daripada Al-Imam Tirmidzi daripada Utsman bin Hudain. Tapi saya akan membacakan pertama sekali apa yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tabarani.
Imam Tabarani mengatakan, dia meriwayatkan dengan sanad yang sahih bahawa Nabi SAW telah mengajarkan kepada seorang buta, dan doanya adalah di sini kita lihat pada bahasa Arabnya. Nabi mengajar dia untuk berdoa dengan mengatakan, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyyika Muhammadin Nabi Rahmah. Maksudnya adalah, ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu dengan Nabi-Mu sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita berhenti di sini. Apa maksudnya? Ya Allah, aku memohon kepada Engkau dengan Nabi-Mu. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini yang dimaksudkan dengan tawassul. Tawassul maksudnya apa? Kita berdoa kepada Allah. Betul atau tidak? Kita mengatakan, ya Allah, mohonkanlah doa yang aku meminta dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan barakah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita diajarkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam untuk bertawassul dengan dia. Jadi hari ini bagaimana kita mengatakan ini perkara yang haram ataupun perkara yang syirik? Jadi ini adalah perkara yang kita nak kena golongkan. Jadi Nabi mengatakan, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyyika Muhammad, dengan Nabi-Mu sallallahu alaihi wasallam. Siapa Nabi Muhammad? Nabi Rahmah. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi membawa rahmah. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kami tidak menghantarmu ya Muhammad kecuali sebagai rahmat untuk sekalian alam. Allah telah menjadikan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Nabi yang rahmah, yang mana dengan sebut kita menyebut doa namanya. Di dalam doa kita akan istijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini diajarkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini kita mengatakan tawassul. Lagi sekali kita balik kepada definisi. Tawassul adalah kita menggunakan sesuatu untuk sampai kepada matlamat. Di dalam Islam kita melakukan amalan-amalan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun mendapatkan istijabah doa. Maka ini yang dimaksudkan tawassul, dan tawassul dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah daripada sunnah. Kita mengatakan ini adalah sunnah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dia mengajarkan kepada kita. Selepas itu apa dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Lihat bahasa Arabnya. Lihat bahasa Arab. Nabi mengatakan, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyyika Muhammadin Nabi Rahmah ya Muhammad. Ini lafaz Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengajarkan kepada orang buta ini supaya lafaz apa? Ya Muhammad. Panggil Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini tawassul. Mungkin ada orang ini kalau dia baca begini, dia confuse, dia keliru. Ini bagaimana kita diajarkan dalam Islam untuk kita berdoa kepada Allah. Tapi bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita di sini pula, ya Muhammad. Adakah seorang ini boleh terkeluar daripada agama Islam ataupun dia tidak terkeluar daripada agama Islam? Alhamdulillah. Saya akan membicarakan apa yang dimaksudkan di sini sekejap lagi insya-Allah. Kita khatamkan doa ini. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ya Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati. Dia mengatakan, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya aku bertawassul denganmu untuk dikabulkan hajat aku. Aku bertawassul denganmu untuk dikabulkan hajat aku daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita lihat jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita tidak mempertikaikan sama ada hadis ini hadis yang sahih atau dhaif. Sepakat ulama-ulama mengatakan hadis ini hadis yang sahih. Jadi kalau kita mengatakan ini hadis yang sahih, kita mengatakan ini adalah daripada perkara yang mana kita menganggapnya sebagai sunnah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Berkenaan dengan menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad. Pertama sekali kita nak kena faham di dalam akidah kita, akidah Islam, tidak ada makhluk yang boleh memberi manfaat ataupun memberi mudarat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Ini akidah Islam.
Tidak ada orang boleh memberi manfaat, tidak ada orang boleh memberi mudarat, tidak ada perkara yang boleh berlaku kecuali ia berlaku dengan apa? Dengan kudrat Allah Subhanahu Wa Taala, dengan kudrat, kekuatan Allah Subhanahu Wa Taala, dan dengan iradah, dengan kemahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala dia mahu satu perkara untuk berlaku, maka ia akan berlaku, dan ia berlaku dengan kudrat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Maha mengetahui dengan apa yang berlaku sebelum dia berlaku, dan apabila dia berlaku, dan setelah dia berlaku. Maka tidak ada perkara yang boleh berlaku tanpa kudrat Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, di dalam ilmu akidah lagi sekali, kita diajarkan bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala dia menjadikan asbab apabila dia melakukan satu perkara. Asbab, sebab untuk satu perkara itu berlaku. Misalnya, satu orang ini misalnya dia haus. Jadi apa dia buat? Apabila kita haus, apa kita buat? Kita mencari air dan kita minum air. Selepas itu kita rasa dahaga kita sudah hilang. Di sini kita dapat faham sebenarnya bukan air yang menghilangkan haus. Betul ke tidak? Satu orang ini kalau dia haus, dia minum air dan dahaga dia hilang. Bagaimana dia? Kita mengatakan air ini tidak ada kuasa untuk menghilangkan haus ini. Tetapi siapa yang menghilangkan haus? Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak memerlukan asbab, cuma dia menjadikan asbab. Ini daripada hikmah Allah Subhanahu Wa Taala. Tiap-tiap perkara yang berlaku di atas muka bumi ini, dia berlaku dengan sebab, dengan asbab. Semua yang kita lihat ini berlaku dengan asbab. Apabila kita haus, kita mencari air. Apabila kita sakit, kita buat apa? Makan obat. Kita pergi kepada doktor. Adakah doktor yang menghilangkan penyakit kita ataupun obat yang menghilangkan penyakit? Kita mengatakan tidak. Allah Subhanahu Wa Taala dia yang memberikan penyakit dan dia yang menjadikan obat sebagai sebab untuk kita dapat syifa daripada penyakit. Dan doktor ini dia tidak ada kuasa sama sekali. Kita tidak boleh mengatakan doktor dia yang telah menghilangkan penyakit daripada diri saya. Ini boleh membawa kepada syirik. Kita mengatakan doktor ini dia asbab. Tetapi siapa yang menghilangkan penyakit? Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa kita makan obat? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan obat sebab untuk kita dapat syifa. Itu sebab kita makan obat. Jadi hari ini tidak ada masalah. Kita apabila kita sakit, kita pergi kepada doktor. Kita mengatakan, wahai doktor, tolonglah ubati penyakit aku dan sebagainya. Ini bukan syirik. Sebab kita mengamalkan dengan asbab. Selagi mana kita yakin bahawasanya segala-galanya berlaku dengan kudrat Allah Subhanahu Wa Taala, maka tidak ada masalah. Seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala telah menjadikan doktor sebab untuk kita dapat syifa, menjadikan obat sebab untuk kita mendapat syifa, menjadikan air sebab untuk kita hilang dahaga, menjadikan makanan sebab untuk kita menghilang daripada kelaparan. Dalam masa yang sama Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebab untuk hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Adakah perkara ini mustahil atau bukan mustahil? Kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala cinta kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lebih daripada segala-galanya. Dan dia mengatakan dalam Al-Quranul Karim bahawasanya Nabi SAW adalah Nabi pembawa rahmat. Dan dia menjadikan Nabi SAW sebab rahmat, sebab untuk kita mendapat rahmat daripada Allah, daripada pintu rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana kita dapat mendekatkan diri kita kepada Allah dengan kita mencintai Nabi kita SAW. Jadi Allah menjadikan Nabi SAW sebagai sebab untuk doa kita dikabulkan. Jadi kita tidak boleh mengatakan ini syirik, ya jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita mengatakan ya Muhammad seperti mana Nabi mengatakan dalam doa ini, maksudnya apa? Kita bertawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab Allah Subhanahu Wa Taala telah menjadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai sebab untuk doa kita dikabulkan. Maka bila kita mengatakan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan maksudnya kita i'tikad Nabi sallallahu alaihi wasallam dia ada kudrah luar daripada kudrat Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak. Kita tetap mengatakan segala-galanya dia berlaku dengan kudrat Allah Subhanahu Wa Taala, cuma Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah asbab.
Sebenarnya ini perkara yang mudah untuk faham. Sebenarnya kalau kita lihat kepada apa yang dimaksudkan dengan sebab dan asbab, apa yang dimaksudkan dengan kurniaan Allah Subhanahu wa taala dan apa yang dimaksudkan dengan tawassul, maka perkara ini sangat terang. Tetapi kita memerlukan untuk kita nak kena faham dan kita nak kena ulang kaji dan faham apa yang dimaksudkan dengan doa yang diajarkan daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita lihat di sini, kita mengatakan bertawassul kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sunnah. Sama ada Nabi masih hidup ataupun dia meninggal dunia. Ada orang dia mengatakan pula tawassul ini hanya boleh bila Nabi masih hidup. Jadi kita mengatakan apa sebabnya? Adakah maksudnya kita mengatakan Nabi ni selagi dia masih hidup dia ada kekuatan pada dirinya yang mana dia boleh menjadikan doa kita makbul? Kita mengatakan ini boleh mendatangkan kepada syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita mengatakan segala-galanya datang daripada Allah. Kudrat Allah Subhanahu wa taala. Nabi hanya asbab. Jadi tidak ada bezanya sama ada Nabi hidup ataupun meninggal dunia. Kita di dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah kita mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam hayyun. Nabi hidup. Dan daripada kita mengatakan kurang adab kalau sekiranya kita mengatakan Nabi dah mati. Ini kalau ulama-ulama kita yang dekat kepada Allah, mereka menganggap ini adalah kurang adab terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kurang adab? Sebab kita lihat di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala apabila membicarakan tentang mereka-mereka yang mati syahid, apa Allah mengatakan? Allah mengatakan wala taqulanna liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Allah Subhanahu wa taala mengatakan janganlah sekali-kali kamu mengatakan mereka-mereka yang mati syahid mereka sudah mati. Allah mengatakan bal ahya, tetapi mereka hidup di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang lain inda rabbihim yurzaqun, mereka diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekiranya kita mengatakan Allah mengatakan jangan kamu mengatakan mereka yang mati syahid mati, kalau ini bagi mereka-mereka yang mati syahid, apakah lagi dengan sayyidul syuhada? Bagaimana dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mana adab kita dengan kita mengatakan Nabi sudah mati yang tak ada guna lagi? Buat apa nak ziarah yang di makam Nabi sallallahu alaihi wasallam? Hari ini orang mengatakan pergi di Madinah, buat apa nak ziarah Nabi? Kita ziarah masjid Nabi. Masjid Nabi. Dia bilang buat apa nak ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ini adalah perkara yang perlu yang ini diperbetulkan. Nabi sallallahu alaihi wasallam yang hidup di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang sahih, apa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan? Nabi mengatakan tiap-tiap amalan kamu akan dibentangkan kepada aku. Fa in wajadtu khairan hamidullah. Apabila aku melihat amalan ini amalan yang baik, aku akan puji Allah. Wa in wajadtu ghaira dzalika istaghfartu lakum. Nabi mengatakan kalau sekiranya amalan itu amalan yang tidak baik, apa Nabi buat? Aku memohon istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah mengampunkan kamu. Nabi sallallahu alaihi wasallam memohon istighfar kepada kita jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wahai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa berdoa kepada Allah supaya Allah mengampunkan dosa kita. Sama ada kita mengetahui ataupun kita tidak mengetahui. Jadi bagaimana kita mengatakan Nabi sudah mati, tidak guna untuk kita nak ziarah sama dia dan sebagainya, maka tentu sekali ini adalah daripada kurang adab terhadap Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga Allah berikan kepada kita hidayah dan kecintaan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Baik. Ini adalah hadis yang pertama yang saya telah membaca tadi. Kita akan pergi kepada hadis yang kedua. Tadi kita membicarakan tentang dibolehkan untuk kita bertawassul kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sama ada dia masih hidup ataupun dia sudah meninggal dunia. Kita mengatakan kecintaan Allah Subhanahu wa taala terhadap Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak kira sama ada dia masih hidup ataupun dia meninggal dunia. Dan ketinggian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala tidak ada beza sama ada dia masih hidup ataupun dia sudah meninggal dunia. Tidak ada beza di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mulia masih hidup dan dia mulia selepas dia meninggal dunia. Kita mengatakan Nabi adalah mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala dan Allah telah menjadikannya sebab untuk kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mengatakan
tawasul ini dibolehkan masih hidup dan setelah meninggal dunia. Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quran Karim berkenaan dengan mereka-mereka yang datang kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yang mana mereka daripada umat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang melakukan maksiat, walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quran Karim, dan ini adalah daripada dalil kita mengatakan dibolehkan kita bertawassul kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam walaupun setelah beliau wafat. Allah mengatakan dalam Al-Quran Karim, apabila sebahagian daripada umatmu melakukan dosa yang besar, zalamu anfusahum ja'uka, mereka datang kepadamu ya Muhammad. Kita lihat bagaimana Al-Quran Karim Allah Subhanahu wa taala menyifatkan kita datang kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Fastaghfirullah, dan mereka mohon istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, wastaghfara lahum rasul, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga beristighfar kepada umatnya. Seperti mana hadis tadi saya membacakan kepada antum sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam dia mengatakan walaupun dia sudah wafat, dia mohon istighfar untuk kita. Dikuatkan dengan Al-Quran Karim, maka kita mengatakan ziarah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah daripada sunnah, daripada perkara yang sangat besar dalam Islam, yang mana kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nas kitab dengan sunnah. Dengan nas kitab dengan sunnah. Jadi ini adalah daripada perkara yang saya tidak membicarakan di sini. Seterusnya saya menukilkan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tabarani di dalam Mu'jam As-Saghir. Imam Tabarani dia ada Mu'jam Kabir dan Mu'jam Saghir. Dia meriwayatkan sebuah hadis daripada Uthman bin Hunayf. Kalau kita lihat tadi, kita ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi daripada Uthman bin Hunayf, ini perawi yang sama. Hadis ini pun daripada perawi yang sama, Uthman bin Hunayf, yang meriwayatkan tentang orang buta yang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Nabi mengajarkan kepadanya doa supaya dia dapat celik, dan selepas itu dia menjadi celik selepas membaca doa yang tadi yang mana kita membacakan. Yang meriwayatkan peristiwa ini adalah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya Uthman bin Hunayf. Di dalam Tabarani Mu'jam Saghir dia meriwayatkan riwayat yang lain, dan perkara ini berlaku pada zaman Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Datang seorang kepada Uthman bin Affan untuk meminta hajat, sebab orang ini orang yang miskin. Maka Sayyidina Uthman oleh sebab dia terlalu sibuk, dia tidak dapat layan orang ini. Maka orang ini datang kepada Uthman bin Hunayf, dan dia mengatakan kepada Uthman bin Hunayf supaya menolongnya. Maka Uthman bin Hunayf, apa dilakukan oleh beliau? Dia mengajarkan kepada orang ini doa yang sama yang telah diajarkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kepada orang buta. Seperti mana dari hadis Tirmidzi tadi kita baca. Maka orang ini dia baca doa yang sama, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan istijabah kepada doa, maka dia mendapat segala apa yang dia minta. Ini adalah daripada dalil kita mengatakan dibolehkan kita bertawassul kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam walaupun dia telah wafat, dan ini dilakukan oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan sebarang-sebarang sahabat. Ini adalah Uthman bin Hunayf. Bacalah antum siapa Uthman bin Hunayf. Pergi Google dan sebagainya, antum boleh mendapati siapa Uthman bin Hunayf. Seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dipercayai. Maka beliau menganjurkan tawassul kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka kita tidak boleh mengatakan tawassul ini hanya bagi apabila Nabi masih hidup, tidak dibolehkan selepas beliau wafat. Maka ini adalah perkara yang ditolak. Di sini terjemahan saya memasukkan di sini adalah dalam bahasa Inggeris, sebab saya tidak sempat nak terjemah. Saya mendapati ini daripada sumber yang lain. Jadi harap maaf, tapi maknanya adalah sikit lebih kurang insya-Allah. Akhir sekali kita akan pergi kepada mana kita nak membicarakan, kepada tajuk kita hari ini. Adakah dibolehkan kita bertawassul dengan maqam Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sebab ada orang mungkin yang dia mengatakan kita boleh tawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas dia meninggal dunia, tapi tak boleh tawassul dengan maqam. Pun harus yang ini dijelaskan.
Di sini kita ada riwayat daripada Al-Imam Al-Baihaqi. Al-Imam Baihaqi, Abu Bakar Al-Baihaqi. Dan ini adalah riwayat sahih yang tidak dipertikaikan oleh ulama hadis. Hadis yang sahih. Al-Imam Baihaqi dia meriwayatkan sebuah hadis berkenaan dengan seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya adalah Bilal ibn Al-Haris Al-Muzani. Beliau ini adalah bendahara Sayyidina Umar Al-Khattab. Dia adalah daripada mereka-mereka yang bekerja dengan Sayyidina Umar Al-Khalifah. Dan beliau adalah seorang sahabat yang amanah, diberikan amanah oleh Sayyidina Umar untuk menjaga Baitul Mal dan sebagainya. Jadi pernah pada zaman Sayyidina Umar Al-Khattab, tidak silap saya pada tahun ke-18, berlaku kemarau di Madinah. Di Madinatul Munawwarah berlaku kemarau, tak ada hujan. Jadi apa yang dilakukan oleh Bilal bin Haris Al-Muzani, apa dia buat? Kau bayangkan, dia datang kepada kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini riwayatnya. Apabila dia sampai kepada kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita lihat apa dia berkata. Jadi kita balik kepada bahasa Arab ya. Sebab terjemahan ni kadang-kadang boleh dipermainkan. Kalau kita hanya berdasarkan terjemahan dengan apa yang kita ada di internet, kadang-kadang kita lihat mereka terjemahkan benda yang salah. Sama ada wallahu a'lam, sama ada dengan sengaja ataupun tidak sengaja. Jadi kita balik kepada bahasa Arab. Apa dia katakan? Apabila dia sampai kepada kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia mengatakan, "Ya Rasulullah." Ini yang dikatakan oleh Bilal bin Haris. "Ya Rasulullah, istasqillaha li ummatika." Dia mengatakan, "Ya Rasulullah, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala hujan." Nabi sudah meninggal dunia. Bagaimana Nabi boleh berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala? Kalau satu orang ini dia menyangkakan Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah meninggal dunia dan dah tidak ada apa-apa lagi, kita dah tak ada tidak ada perkara lagi dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa dah habis, sudah habis. Kita mengatakan ini adalah kita telah mengeluarkan sebahagian besar daripada agama kita. Kita telah mengeluarkan kecintaan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada hati-hati mereka. Sebab kita telah memotong apa? Dia berta'alluq kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lihat kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka walaupun telah wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka masih ada ta'alluq dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka menganggap Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai hidup. Nabi hidup seperti mana yakni mereka-mereka yang mati syahid, seperti mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quran, para aulia Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Maka dia mengatakan, "Ya Rasulullah, istasqillaha li ummatika fa innahum qad halaku." Sebab mereka ni semua sedang menderita sebab tengah kemarau. Fatahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manam. Jadi apa jadi kepada Bilal? Sayyidina Bilal ibn Haris, ini bukan Bilal yang Rabah ya. Kita ada dua Bilal di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini apa yang saya tahu, ada dua Bilal. Pertama sekali kita ada Bilal ibn Rabah. Ini adalah yang masyhur muazzin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi yang ini bukan ya. Ini bukan muazzin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah Bilal Al-Haris Al-Muzani, yang lain. Jadi setelah dia datang kepada kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia melafazkan doa ini dan tawassul bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia mimpi Nabi pada malam. Nabi sallallahu alaihi wasallam datang kepada dia dalam mimpi. Apa Nabi mengatakan? Nabi mengatakan, "Iti Umar." Dia mengatakan, "Datanglah kepada Umar, pergilah kepada Umar. Fa'aqli'u minni salam." Dan sampaikan salam aku kepada Umar Khattab radhiyallahu anhu. Satu orang kalau mimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam, mimpi Nabi ini tidak boleh dusta. Nabi sallallahu alaihi wasallam dia mengatakan, "Man ra'ani faqad ra'ani." Barang siapa yang melihat aku dalam mimpi, maka dia melihat aku dalam mimpi. Iblis tidak boleh membawa sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi, sekali-kali tidak boleh. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Sayyidina Umar Bilal bin Haris, "Sampaikanlah salam kepada Sayyidina Umar Khattab." Dan lepas itu Nabi mengatakan kepadanya,
wa akhbirhum annahum musqaun, dan beritahulah kepada mereka, kepada masyarakat Islam di Madinah, mereka ini akan diturunkan hujan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan wa qul lahu, dan katakanlah kepada Umar Al-Khattab, alaika bil kisi al-kis. Yang dimaksudkan adalah, dia mengatakan di sini, kita lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruhnya supaya istiqamah dalam amal. Ini yang dimaksudkan. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh ini kepada Bilal Al-Muzani, sampaikan salamnya kepada Sayyidina Umar dan memberitahukan kepada Sayyidina Umar supaya istiqamah di dalam amalan tersebut. Maka tidak lama kemudian maka hujan pun turun. Jadi di sini kita lihat hadis ini, dia ada daripada hadis tawassul. Dan saya ingin mengatakan tawassul dengan istighasah adalah perkara yang sama. Bila kita mengatakan ya Rasulullah, kita pergi kepada makam Nabi sallallahu alaihi wasallam misalnya. Seperti mana Imam Nawawi dalam kitab Azkar. Buka kitab Azkar jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bacalah fasal berkenaan dengan perkara-perkara yang disunatkan kita melakukan di hadapan makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia apa dikatakan oleh Imam Nawawi. Tawassul. Kita bila mengatakan ya Rasulullah, cuba bayangkan kita di makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita mengatakan ya Rasulullah, mohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah mengampunkan dosa. Ini dipanggil sebagai tawassul. Dan sebagian ulama kita menamakan istighasah, tapi mereka adalah sama. Tawassul dengan istighasah adalah sama. Apa bezanya adalah daripada segi lafaz. Lafaz tawassul ini kita mulakan dengan Allah. Allahumma inni as'aluka binabiyyika. Ini tawassul, lafaz tawassul. Jadi ya Allah, aku berdoa kepadamu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi istighasah kita mulakan dengan ya Rasulullah. Nampak bezanya di sini? Ini dimaksudkan dengan istighasah. Bila kita mulakan ya Rasulullah dan kita mengatakan berdoalah kepada Allah supaya Allah memberikan kepada aku pengampunan, ini pada hakikatnya dia adalah tawassul. Sebab kita menjadikan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebagai sebab untuk kita mendapat istighfar ataupun doa kita diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang mengatakan ini syirik, ini mereka dalam masalah besar. Kita kesiankan orang. Lebih-lebih lagi golongan muda pada hari ini, mereka masakin, mereka tidak faham. Mereka tidak faham ini masalah ini, dan mereka menyangkakan ini semua adalah daripada perkara yang boleh membawa kepada syirik. Jadi saya menanyakan, adakah ini bahaya atau tidak bahaya? Bagaimana kalau anak-anak kita ini diajarkan akidah seperti ini, mengatakan tawassul syirik, maka ini bahaya. Bagaimana kita boleh mengatakan apa yang dilakukan oleh para Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tawassul ataupun istighasah, kita mengatakan ini perkara dapat mengeluarkan dia daripada agama Islam. Dan sebahagian dari mereka yang fanatik, hatta mereka mengatakan diwajibkan kita membunuh mereka sehingga mereka bertaubat. Kalau mereka taubat apa? Jadi mereka dihukumkan sebagai murtad. Kenapa? Sebab mereka tawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang berlaku ya ini. Kalau kita lihat apa yang berlaku sekarang, kita lihat berapa ribu orang yang dibunuh dengan sebab dikatakan mereka ini musyrikin sebab mereka sembah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa mereka mengatakan mereka sembah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sebab tawassul. Mereka yang sembah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita pergi ziarah kubur, dia mengatakan kita sembah wali kat kubur. Sembah wali kat kubur. Bagaimana kita tawassul dengan aulia? Seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam tawassul dengan Abbas bin Abdul Muttalib. Saya menukilkan riwayatnya tapi tidak sempat saya nak membicarakan. Ini dalam Sahih Imam Bukhari. Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu juga dengan Sayyidina Umar Al-Khattab tawassul dengan siapa? Abbas bin Abdul Muttalib. Nabi yang ditawassul dengan Abbas bin Abdul Muttalib. Bagaimana seorang Nabi tawassul dengan para sahabatnya? Tapi ini tawaduknya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dia muliakan aulia. Dia muliakan mereka-mereka yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah musibah hari ini. Musibah hari ini adalah umat Islam, mereka bergaduh satu sama lain, mereka mengkafirkan satu sama lain, mereka berbunuh satu sama lain dengan mereka mengatakan mereka adalah musyrikin dan wajib untuk dibunuh sebab hukum murtad dan sebagainya. Maka ini akan memecah belahkan umat Islam.
Tidakkah ini akan memecah belakan umat Islam? Baru-baru ini di Libya apa berlaku jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kubur sahabat ini digoreng. Selepas 1400 tahun di Libya, sahabat Nabi SAW yang menyampaikan Islam di Libya, kuburnya cuba bayangkan digoreng. Sebab mereka mengatakan orang yang ziarah sahabat sembah kepada sahabat Nabi. Sebab mereka tawasul dengan sahabat Nabi SAW. Seperti mana Nabi kita SAW tawasul dengan Abbas bin Abdul Muttalib. Ini apa masalah? Tapi mereka mengatakan tidak, ini syirik, terkeluar daripada agama Islam. Kita nak kena jaga tauhid, jaga agama Allah Subhanahu Wa Taala daripada syirik dan sebagainya. Maka mereka memecahkan kubur-kubur, mereka mengeluarkan jasad-jasad, dan 1400 tahun masih intact jemaah. Kita boleh lihat di internet, masih ada lagi gambarnya. Saya ada simpan yang satu di komputer. Saya sebenarnya dah masukkan di PowerPoint, tapi tadi ada kelangkabut sedikit. Subhanallah, jasad yang 1400 tahun ni masih intact. Apa mereka buat dengan jasad para sahabat Nabi ini? Mereka korek dan mereka curi. Tak tahu mana sekarang. Ini haram atau bukan haram? Ini adalah perkara yang bahaya, mengkafirkan orang Islam, yakni menghancurkan kubur-kubur yang para wali dan para sahabat Nabi SAW. Ini adalah jenayah. Ini adalah perkara yang haram di dalam Islam. Jadi ini adalah daripada perkara yang kita nak kena faham. Fitnah yang berlaku pada hari ini, umat Islam mengkafirkan satu sama lain dengan asas kejahilan. Balik kepada hadis Nabi SAW. Mari kita balik kepada Quran dan Sunnah. Ada orang mengatakan mari kita balik kepada Quran dan Sunnah. Ya Allah, balik kepada Quran dan Sunnah. Baca yang di Sunnah. Baca hadis Tabarani. Adakah hadis ini hadis maudhu ataupun hadis dhaif ataupun hadis hasan? Ini adalah hadis yang sahih. Jadi bagaimana kita mengatakan apa yang diriwayatkan oleh Tabarani, apa yang diriwayatkan Imam Tirmidzi tidak boleh pakai? Boleh tak kita mengatakan ini tidak boleh pakai? Wajib dikeluarkan sebab ia mengajarkan kita syirik kepada Nabi kita SAW. Maka ini adalah daripada perkara yang ini kita mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Zaman fitnah, kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah selamatkan kita. Seperti mana Nabi kita SAW mengatakan akhir zaman akan banyak tumpah darah. Umat Islam akan bergaduh satu sama lain, umat Islam akan membunuh satu sama lain, umat Islam akan mengkafirkan satu sama lain. Tapi Nabi kita SAW menasihatkan kepada kita, alaikum bisawadil a'zam. Hendaklah kamu ikut kepada majoriti. Nabi mengatakan. Dan dalam riwayat yang lain, hendaklah kamu ikut kepada jamaah. Mesti ada jamaah. Hari ini kita tidak boleh hidup ini sendirian. Kita seorang-seorang kita akan hancur. Kalau kita menyangkakan hari ini tak apa, saya nak seorang rugi je. Saya nak faham Quran dengan saya punya fahaman, hadis dengan saya punya fahaman. Saya nak selamatkan diri saya. Ini lebih bahaya lagi. Nabi SAW dia menasihatkan kepada kita berpandukan bersama ulama dan kita berdekat kepada ulama, dekat kepada aulia Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab inayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala ada bersama kita. Kita ini siapa tiap-tiap malam ini melakukan dosa, siang dan malam melakukan dosa. Inayah Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita yang lebih banyak kurang daripada ulama-ulama kita. Jadi di sini saja insya-Allah, oleh sebab masa sebenarnya benda seperti ini kita boleh berbicarakan lebih daripada ini insya-Allah. Tapi insya-Allah kalau Allah Subhanahu Wa Taala izinkan pada masa-masa yang akan datang kita akan berbicarakan. Kalau sekiranya ada siapa yang ada soalan berkenaan apa yang kita membicarakan, silakan. Barang siapa yang kalau nak pergi boleh pergi. Ya silakan. Makam Habib Noh. Saya soalannya adalah berkenaan dengan seseorang ini menziarah makam Habib Noh dan dia bertawassul dengan Habib Noh. Baik. Pertama sekali berkenaan dengan ziarah kubur ini, kita nak kena faham sama ada makam Habib Noh ke ataupun kubur Qasim ke, mana-mana kubur yang kita pergi, kita disunatkan dalam Islam untuk kita ziarah kubur. Disunatkan secara umum berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Nabi mengatakan inni nahaitukum an ziyaratil qubur. Nabi mengatakan dahulu aku mencegah kamu daripada ziarah kubur.
Sebab kaum Arab apabila mereka baru masuk Islam, masih ada jahiliah di dalam mereka. Mereka sembah kepada kubur dahulu. Jadi Nabi SAW mengatakan pada awal Islam, aku mencegah kamu daripada menziarah kubur. Tapi Nabi SAW mengatakan, Fal'an fazuruha. Tapi sekarang ziarah kubur. Nabi SAW mengatakan. Sebabnya Nabi mengatakan, Fa'innaha tudzakiru bikumul akhirah. Sebab ziarah kubur ini dia akan mengingatkan kita tentang mati. Itu sebab kita disunatkan kita ziarah kubur. Sama ada kubur wali ke, ataupun kubur yang orang yang biasa, kubur ibu bapa kita, disunatkan kita ziarah kubur ibu bapa kita. Balik kepada umum lafaz hadis ini, semua yang dikubur-kubur dengan syarat kubur Islam, kita disunatkan untuk kita ziarah, bahkan kita berdoa dalam kubur. Nabi kita SAW bila dia masuk kubur, apa dia buat? Adakah dia diam? Tengok ada kubur begini, dia mengajarkan kepada kita doa. Dia sendiri baca doa. Apa dia mengatakan? Dia mengatakan, Assalamualaikum dara qaumin mu'minin. Dia memberi salam kepada ahli kubur. Dan dia mengatakan, Inni as'alullaha li wa lakumul afiyah. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Banyak riwayat berkenaan dengan ini. Nabi SAW mengatakan, aku berdoa kepada Allah supaya Allah memberikan kepada kamu kesejahteraan dan juga kepada aku. Jadi daripada hadis ini kita dapat faham ziarah kubur adalah sunnah. Perkara yang kedua, apabila kita ziarah kubur disunatkan kita berdoa. Ada orang yang mengatakan tak boleh doa kat kubur. Kita mengatakan mana dalil dia? Tak boleh doa kat kubur. Doa hanya kat masjid ataupun mana-mana boleh, kubur tak boleh. Kita mengatakan ya jemaah yang buka yang di Sahih Muslim. Nabi SAW yang diziarah Baqi sebelum beliau wafat, pada malam sebelum beliau wafat, Nabi ziarah Baqi dan Nabi mendoakan para sahabatnya yang wafat di Baqi. Jadi kita mengatakan doa dalam kubur sunnah. Doa dalam kubur sunnah. Tapi adakah kita bila kita berdoa di dalam kubur ini hanya kita doa dengan apa yang dilafazkan oleh Nabi SAW? Kita mengatakan tidak. Sebab Nabi kita SAW dia mengatakan doa mukhul ibadah. Doa itu untuk ibadah. Kita dianjurkan dalam Islam untuk kita membanyakkan doa. Sebab bila kita lebih banyak kita doa, kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita boleh doa dengan apa saja doa yang dikubur. Tidak ada masalah. Lebih-lebih lagi kalau makam Nabi SAW. Berkenaan dengan Al-Habib Nuh Al-Habishi, saya ingin mengatakan berkenaan dengan Habib Nuh jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kita di Singapura ini, Habib Nuh meninggalkan kita sudah lebih daripada 100 tahun. Dan mereka-mereka yang ikrar, yang mengatakan Habib Nuh adalah seorang wali, bukan satu dua orang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka-mereka yang tinggal pada zaman Habib Nuh Al-Habishi, beribu orang yang mengatakan Habib Nuh adalah seorang wali, ulama-ulama daripada dunia datang ke Singapura dan mengikrar Habib Nuh adalah seorang wali. Dan generasi selepas generasi sampai hari ini masih ada orang sebut nama Habib Nuh Al-Habishi. Dan orang mengatakan ini adalah daripada orang yang dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini kita mengatakan sudah sampai kepada had mutawatir. Sebab kita di dalam Islam, kalau satu khabar datang sampai kepada kita, satu orang mengatakan dia tu wali tau. Sama adakah kita percaya ataupun kita tidak percaya? Kita lihat siapa yang menyampaikan dan berapa orang yang menyampaikan. Kalau sekiranya orang yang menyampaikan beribu-ribu, beratus ribu orang semua mengatakan seseorang ini adalah wali, adakah kita boleh mengatakan tak ada, aku tak percaya? Maka ini adalah salah. Kita mengatakan khabar ini telah sampai kepada kita berkenaan dengan Habib Nuh Al-Habishi. Dan berkenaan dengan awliya Allah Subhanahu Wa Taala, lihat kepada apa saya nukilkan pada akhir makalah ini. Berkenaan dengan hadis dalam Sahih Imam Bukhari, saya tidak sempat untuk terjemahkan, tapi antum boleh rujuk sendiri insya-Allah dalam kitab Sahih Imam Bukhari dalam bab istisqa. Bab minta hujan. Dalam Sahih Imam Bukhari, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang bertawassul dengan Abbas bin Abdul Muttalib berdasarkan dengan apa yang dikatakan oleh Sayyidina Umar Khattab. Sayyidina Umar yang ditawassul dengan Abbas bin Muttalib sebab dia mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bertawassul dengan Abbas bin Muttalib. Daripada sini ulama kita mengatakan dibolehkan kita bertawassul dengan aulia Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi seperti mana kita mengatakan dibolehkan kita bertawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, hukumnya sama dengan kita tawassul kepada wali Allah Subhanahu Wa Taala.
Jadi kita mengatakan, ya Allah, ini kabulkan doa aku dengan Habib Nuh Al-Habsyi. Tidak ada masalah. Kita bukan mengatakan Habib Nuh ini ada kuasa yang luar daripada kuasa Allah Subhanahu Wa Taala yang boleh memberikan kita. Siapa yang mengatakan ini? Kita mengatakan tidak ada manfaat dan tidak ada mudarat kecuali daripada siapa? Allah. Semua orang tidak ada kuasa apa. Walau macam mana wali sekalipun, walau macam mana nabi sekalipun, mereka tidak ada kuasa. Kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma Allah muliakan mereka. Kita nak faham. Allah Subhanahu Wa Taala muliakan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, muliakan para wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala. Lihat di surah Al-Kahfi berkenaan dengan Ashabul Kahfi. Apa terjadi bila mereka meninggal dunia? Kaum mereka membina masjid. Lanattakhidanna 'alaihim masjida. Kenapa kaum Ashabul Kahfi ini nak membina masjid atas Ashabul Kahfi? Sebab mereka dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka membina masjid. Dan hari ini pula masalah, ada orang mengatakan masjid yang mana ada kubur tak boleh sembahyang, sembahyang tak sah. Betul ke tidak? Apa hukum sembahyang di Masjid Sultan? Sah ke tidak sembahyang di Masjid Sultan? Masjid Sultan ni mungkin kebanyakan kita tahu, dekat betul-betul dekat depan, dekat mihrab ini makam siapa? Sultan Singapura. Ini Singapura ni ada sultan. Singapura ni dahulu adalah raja yang Raja Melayu. Makamnya ada di situ. Jadi adakah kita mengatakan kalau sembahyang di Masjid Sultan tidak sah solat kita? Bagaimana dengan Masjid Nabawi? Sah ke tidak sembahyang di Masjid Nabawi? Siapa ada di Masjid Nabawi? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ada orang mungkin mengatakan tak ada di Nabi. Okey, kita mengatakan Sayyidina Umar Khattab ada di dalamnya. Lagi siapa? Abu Bakar radhiyallahu anhu ada di dalamnya. Adakah maksudnya saya solat di Masjid Nabawi, solat saya tidak sah? Dan kalau saya menghadap makam saya solat, sebab kalau kita pergi sebelah belakang Masjid Nabawi ini, kita menghadap makam, betul ke tidak? Adakah kalau saya menghadap makam saya terkeluar daripada agama Islam sebab saya sembah kepada Nabi? Tidak ada ulama yang mengatakan perkara seperti yang ajib seperti ini. Tetapi benda-benda seperti ini dibicarakan hari ini. Kita tidak boleh solat di sana dan di sini. Ini wajib, jadi makam ini wajib dipecahkan sebab dia membawa umat Islam kepada syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang akan kafir apabila solat di sini dan sebagainya. Maka ini semua adalah perkara yang ajib. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, makam Nabi itu wujud pada zaman sahabat Nabi. Mereka tidak mengatakan, kita tidak pernah dengar sahabat Nabi nak transfer makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pernah kita dengar Sayyidina Abu Bakar atau Sayyidina Umar Khattab mengatakan, marilah kita korek makam Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita pecahkan kubur Sakhra dan kita mengangkat jasad Nabi, kita letak ke tempat lain. Ini tidak pernah dilakukan oleh para sahabat. Para tabi'in, imam-imam mazhab mereka solat di Masjid Nabawi. Imam Malik, Imam Darul Hijrah berada di Madinah, solat di Masjid Nabawi. Tidak pernah kita dengar mazhab Maliki mengatakan tidak boleh kita solat dalam masjid yang ada makam dan sebagainya sebab ia boleh membawa kepada syirik. Maka ini semua subhanallah, ini kita mengatakan wallahi jemaah, wajib hari ini kita nak mempelajari agama kita. Sebab wallah, kalau kita tidak mempelajari, habis kita mungkin akan termakan yang cakap-cakap seperti ini. Dan apa yang kita bimbangkan adalah anak-anak kecil. Anak-anak kita, remaja-remaja kita, penting hari ini kita nak kena tahu siapa yang mengajar dia agama, walaupun mengaji. Sebab kita tidak boleh gadai akidah kita. Kita tidak boleh, ini masalah akidah. Ini boleh terkeluarkan kita daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau kita ada fahaman ini takfir, mengkufurkan kaum muslimin, mengatakan kaum muslimin syirik dan sebagainya. Boleh kita rela ini diajarkan kepada anak-anak kita. Wallahi sekali-kali ini kita tidak akan rela, walau macam mana sekalipun apa yang berlaku. Jadi hari ini penting untuk kita melihat kepada ajaran anak-anak kita, lihat kepada siapa yang mengajar anak apa akidahnya. Walaupun ini mengatakan tak ada saya kepada bahasa Arab, kan? Ini masalah akidah, kita ikhtiar, kita menjaga diri kita. Walaupun mempelajari satu huruf daripada Al-Quran Karim, kita nak kena lihat kepada siapa yang mengajar kita. Jadi di sini saya insya-Allah kita mengerti. Saya minta maaf sudah 50 minit kita membicarakan, tapi insya-Allah manfaat insya-Allah. Moga Allah Subhanahu wa taala memberkati kita semua insya-Allah. Wa nafa'ana bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una. Wa yuwaffiqna ahlana wa qarabatina fi dinina ma ahli al-kutub wa zakara wa waffiqna fi kulli ma tanfa'u qawlan fi 'ala al-kalam.
وارزق كل حلال دائم واتقي اخر العلماء نقدر بالخير مرفع كل شاف ربنا وسكننا كل شكر ما غير غيرنا متبعين صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والى حضرة النبي الفاتحه. تقبل الله